بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد قبل الرضا ولك الحمد بعده إذا رضيت عنا دائما أبدا. يا الله يا رحمن يا رحيم، تجري له رحمتك أتس مجلسك يا الله، وتأتي له بيادة الأول هي أخيرنا. يا الله يا رحمن يا رحيم، sesungguhnya kami ini memohon dengan penuh pengharapan kepada-Mu ya Allah. Sempena ulang tahun kelahiran ke 50 tahun saudara kami, Jami bin Ismail. Kau panjangkanlah umurnya dan kurniakanlah kepadanya kehidupan yang lebih bahagia dan berjaya dari tahun sebelumnya. Kurniakanlah kepadanya rezeki yang melimpah berkat dan direstui-Mu ya Allah. Jauhkanlah sahabat kami ini daripada belenggu kesusahan, untuk kemiskinan dan keburukan daripadanya dan keluarganya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Tuhan kami, bukakanlah kepadanya pintu kebajikan, pintu keberkatan, pintu kenikmatan, pintu rezeki, pintu kesihatan, pintu keselamatan, dan segala pintu kebaikan di dunia dan di akhirat yang menjurus kepada surga-Mu ya Allah. Dan kami juga memohon kepada-Mu ya Allah, jauhkanlah segala pintu kejahatan dan keburukan darinya dan keluarganya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Zal Jalali wal Ikram, tiada yang mudah kecuali Engkau yang memudahkan, dan Engkau juga ya Allah yang menjadikan yang susah itu mudah. Permudahkanlah kehidupannya dan keluarganya ya Allah. Jauhkanlah dari segala bala dunia dan akhirat. Jauhkanlah dia dari tujukan iblis dan syaitan, serta menjauhkanlah dia dari kejahatan manusia dan jin yang memusuhinya, dan jauhkanlah dia dari pengaruh hawa nafsu yang menyesatkan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Kau berkatilah kepadanya, Kau berikanlah kepadanya kesehatan fizikal dan mental yang terbaik. Terangilah hatinya dengan cahaya hidayah-Mu ya Allah. Perbaikilah amalannya dan tunaikan hajatnya yang baik dalam agama, dunia dan akhirat. Hidupkanlah dia dengan keimanan, dan matilah dia bila sampai masanya dalam keadaan keimanan. Sesungguhnya hanya Engkau yang Maha Kuasa atas tiap-tiap segala kejadian. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunilah segala dosa-dosanya dan kedua ibu bapanya serta keluarganya dan semua teman dan sahabatnya, kerana hanya Engkau Maha Pengampun atas dosa. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadilah dia juga seorang mukmin yang soleh kepada semua yang berkaitan dengannya. Ya Allah, kami menanda tangan mengakhiri permintaan ini dengan permintaan semoga Engkau kurniakan segala kebahagiaan, kejayaan, kejayaan demi kejayaan dan keindahan kepada sahabat kami ini, dunia dan akhirat. Kau jadikanlah dia hamba yang beriman, bertakwa, beramal saleh dan bersabar atas segala perintah-Mu dan ketetapan-Mu ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 يا رب العالمين. اللهم بحق الفاتحة وبنور الفاتحة وبحق ما أنزل عليه الفاتحة، يا دافع البلاء والنقم، ادفع عنا كل بلاء ووباء وهم وغم وضيق وشدة وفتنة
ربنا تقبل منا دعانا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام واخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ومنكم.